midfielder dari Croatia, Igor Postonski dikabarkan bakal setai Terengganu FC. Pengendali Terengganu FC, Tomislav Stenbratne dilihat masih mengekalkan DNA Croatia bagi pasukan Terengganu FC musim baru nanti. Dikabarkan dua lagi pemain dari Croatia bakal menyertaikan Terengganu selepas Ismail Akinat, Matheus Tinbogen dan mengekalkan Ivan Mamut, Nurilo Tuhtasinov serta Agzim Redzovic. Seorang pemain tengah dari Croatia, Igor Postonski kini dikabarkan menjadi salah seorang yang bakal menyertai TFC. Pemain berusia 25 tahun itu merupakan bekas pemain bawah 15 tahun Croatia dan juga bekas rakan sepasukan Ivan Mamut ketika beraksi bersama klub Inter Zaprize. Beliau kini beraksi bersama klub NK Varaždin yang beraksi di posisi pemain tengah bertahan dengan 19 penampilan dan 6 jaringan telah dihasilkan. Seorang lagi pemain dari Croatia yang bakal bersama-sama Igor menyertai TFC masih belum diketahui identitinya. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.